Hai, Assalamualaikum semua. Saya Sam Suhaid. Hari ini saya bersama dengan tim Whisper Studio yang mana saya akan buat liputan khas. Dekat mana? Dekat Lemang Kubur. Hari ini saya dengar ada 80 biji motosikal ataupun bikers yang akan datang ke Lemang Kubur ni. Tengok, dia punya lemang ni sekarang dah tengah bakar. Banyak. Tak tahu berapa pakai berapa batang ni, pakai ke sini. Tengoklah berapa batang lemang yang sekarang dah ada. Okay. Sebelum tu saya akan interview lah pada mana-mana customer yang ada dekat sini. See you guys. Let's go. Okey, kami daripada Kota Tinggi, wakil daripada Fendas Mencu . Kebanyakan kami daripada Pasir Gudang, bekerja di Pasir Gudang. Tapi kami daripada Fendas Mencu lah sebenarnya. Okey, kami datang sini nak buat review apa ketak-ketak lemang ni. Itu try macam mana, pergi tak pergi . Okey, alright. Saya dapat info tentang nasi lemak ni daripada sepupu saya semalam. Dan pagi tadi lepas subuh tu saya terus gerak ke sini. Rasanya saya tak rugi datang sini. Makanannya sedap, sangat memuaskan. Terutama sekali sambal sumsumnya. Saya boleh bagi dia di bentang. Okay, saya syorkan pada rakan-rakan yang berada di luar boleh datang ke sini. Jaminannya makanan dia sangat sedap. Kalau datang sini rasanya tak rugi. Okey, bang. Assalamualaikum. Nama abang siapa? Saya Fazli Shah. Fazli Shah. Oh, nama dah terbaik lah. Okay. Abang daripada mana, bang? Saya dari Kota Tinggi. Kota Tinggi juga? Kedah ke? Bukan. Tapi kami dari kota, tapi rakan-rakan lebih daripada Tiram lah. Oh. Tiram Motorsport. Oh, Tiram Motorsport. Okey, bang. Lepas tadi abang makan apa tadi, bang? Saya makan nasi lemak dan juga lemang. Dua-dua saya makan. Daripada abang dah makan tadi tu, dah dua hidangan abang nak makan. Okay. Apa pandangan abang dari makanan? Saya rasa makanan ni sini memang sangat terbaik. Tak pedas, budak-budak pun boleh makan. Yeah. Okey, bang. Berapa dia? 5? Abang bagi berapa? 5.5 boleh? Saya bagi 5.5. 5.5. Okey, bang. Saranan untuk orang kat luar sana? Okey, saya harapkan supaya ramai lagi lah yang mana pergi-pergi ride. Okey. Mesin ke kota ke luar ke, singgahlah sini tak. Lemang Kubur. Lemang Kubur terbaik. Okey, bang. Lepas abang nak makan tadi, abang makan apa tadi? Lemang lagi. Nasi lemak lagi. Apa pendapat abang tentang ni? Memang terbaik. Power. 5 bintang . Tak tanya lagi abang nak bagi 5 bintang . Okey, bang. Kalau untuk saranan orang-orang kat luar sana, okay. Kota Tinggi ke, atau buat berapa? Mana-mana yang datang sini boleh cuba. Memang terbaik. Yeah. Okey, bang. Macam mana abang tahu lokasi Lemang Kubur ni? Okey, daripada yang saya tahu, nama tengok daripada Facebook . Okey. Daripada Facebook dan kawan-kawan ada yang pernah datang sini. Alright. Dan dia kata lokasi ni punya lemang memang terbaik. Alright. Jadi pun kita plan untuk buat ride ke sini lah. Okey. Daripada apa makan tadi, apa pendapat abang? Lemang okey. Okey. Baik. Alright. Dan pun rasa pun daging mantap. Alright. Boleh datang lagi lah. Akan datang kan. Daripada 5, bang, apa bagi apa? Okey, 5 saya kasih 4.5. 4.5, okey, sekarang. Okey, bang, untuk saranan orang kat luar sana tu yang boleh datang ke sini ke, apa nak saran apa? Okey, kepada siapa-siapalah yang pernah
belum kata untuk merasa Lemang ni sendiri. Okay. Kita tak tahu nak pergi yang utara, yang kat sini pun ada. Alright. Kita cuba yang kat Johor macam mana. Alright. Kan, boleh recommend kepada kawan-kawan dan senang saudara. Okay. Kan, Lemang Kubur. Okey, Lemang Kubur terbaik. Yeah. Okey, Wang, ni soalan ni nak tanya ni. Pendapat lah, bang. Tadi abang nak makan apa, bang? Dia tak makan, bro. Nasi lemak. Apa? Sebab buluh. Sebab buluh. Lemak. Lemak untuk ayam. Alright. Okey, bang. Pandangan abang ni lah. Sedap tak sedap? Okey, ni satu soalan mana ni? Cuma ada lima. Abang bagi berapa? Empat. Empat. Jack, empat. Abang sini dah, sarana abang untuk orang luar sana. Okey, rakan-rakan sahabat, kawan-kawan lain yang nak rakyat, yang belum pernah rasa datang ke sini. Alright. Cuba datang-datang. Rasa pasangkan lemak. Yeah. Lemak pun kita terbaik. Okey guys, sekarang saya bersama dengan otai kita ni. Orang lama keluar kita ni. Nama cik? Haji Yusof. Haji Yusof. Haji Yusof merupakan orang lama kat keluar ni. So saya nak tanyalah pendapat Haji kan. Haji dah makan berapa lama dah dekat sini? Berapa kali juga lah. Berapa kali? Apa pendapat Haji tentang jelah nasi lemak ni apa? Nasi lemak buluh. Makanan dia berasa lah sedap. Dia tak ada macam nasi lemak sajadi lah. Baik. Kalau boleh ramai-ramai yang luar sana cuba dulu di sini, rasakan nikmat di sini. Apa rasa kita tak nak bagi rasa, tapi rasa ni memang special. Okay. Kalau yang apa yang datang daripada luar sana pun boleh cubalah kat sini. Lemang Kubur. Okey bang, daripada 5 abang bagi berapa? Saya bagi 4.5. 4.5.